Ibrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke channel Cikgu Duan. Bagi yang pertama kali masuk ke channel Cikgu, jangan lupa like, share dan subscribe dan tekan butang lonceng di bawah supaya tak terlepas video yang terbaru yang Cikgu upload selepas ini. Okey, kita teruskan lagi siri ulang kaji bersama Cikgu Duan. So, untuk kali ini kita jawab soalan percubaan sains SPM ha, Teraya SPM Negeri Perak Set A okay. Kredit kepada Cikgu Muhammad Syahrul Hafiz ha, SMK Balung Tawau so, Seperti biasa ha, Tulis nama Okey, kita pergi terus kepada soalan yang pertama. Antara yang berikut yang manakah melibatkan reseptor regang? A bermain piano, B menyanyi, C menulis surat, D berjalan. So uh, pelajar kena faham apa yang uh, di manakah terletaknya reseptor regang? Ada tiga tempat, otot, tendon dan ligament. So ABCD ni tengok, ah uh, yang mana yang melibatkan dekat otot, tendon dan ligament? So yang paling tepat adalah bermain piano. Ha? So, jari jemari bergerak tu. So terdapat reseptor regang. Okey. Soalan nombor dua. Raja satu menunjukkan struktur otak manusia. Aktiviti manakah yang dikawal oleh bahagian M. So M ni apa dia? Medula oblongata. Ha? Apa fungsi M? Mengawal tindakan luar kawal. Ha. So, tengok ABCD yang mana yang luar kawal? Bermain alat muzik, menulis, sentakkan lutut ataupun bernafas. So, of course lah jawapan dia bernafas. Ha? Luar kawal. Kita tak boleh kontrol pernafasan. Okay, soalan nombor tiga. Asen cedera parah dalam satu kemalangan antara yang berikut yang manakah boleh digunakan? untuk melegakan kesakitan. Eh okay, morfin, marijuana, Barbiturat. okey. So doktor akan bagi apa dia? Morfin. Uh, okey. So morfin untuk lega kesakitan. Okay. Soalan nombor 4. Kacukan monohibrid antara dua pokok dengan trait tinggi dan trait berdiri. ditunjukkan pada rajah 2. Jika T besar mewakili gen dominan bagi trait tinggi dan T kecil mewakili gen resesif bagi trait kelde. Kenal pasti genotip bagi kedua-dua tumbuhan induk. So tengok kat sini anak dia so 50 50. Ha so cara nak jawab soalan ni seperti biasa pelajar kena cuba satu per satu A B C dan D. Buat bulat-bulat lepas tu buat anak panah so pelajar akan dapat T besar, T kecil, kacuk dengan T kecil, T kecil. Ha, tu jawapan dia. Ha, cuba buat. Soalan nombor 5. Antara penyataan berikut yang manakah benar tentang kembar. Ini kembar siam. A. Tak berkongsi placenta. Mempunyai maklumat genetik yang berbeza. Mempunyai jantina yang berbeza. Ataupun proses pemisahan embryo tak lengkap. So... Paling tepat D lah aa ha, membahagi tak lengkap. Soalan nombor 6. Antara yang berikut yang manakah disebabkan mutasi kromosom? Ha, seperti trial sebelum ni negeri Perlis, Pinang pun keluar soalan ni mutasi kromosom, perubahan bilangan kromosom. Kat sini adalah sindrom Down ha, B. Ha, so kita 46 sindrom Down 47. Soalan nombor 7. Zarah mempunyai tenaga kinetik yang sangat tinggi, ruang di antara zarah-zarah luas. Apakah yang dirujuk oleh maklumat yang diberi di atas? Oksigen dan karbon dioksida, gula dan susu, minyak dan air, nitrogen dan belian. So kat sini uh, maklumat ni berdasarkan uh, ikut apa? Gas. Uh, so gas yang mana? A B C uh, D. dua-dua gas. Oksigen dan karbon dioksida. Okey. Nah Soalan nombor 8, atom R mengandungi 9 proton, okey, 10 neutron dan 9 elektron. Berapakah nombor nukleon? So, pelajar kena ingat balik lah. Formula nu nukleon sama dengan proton tambah neutron. 9 tambah 10, 19. Nah, je. 9. Pelajar 4 menunjukkan jadual berkala yang tak lengkap. Apakah ciri M? So, M ni adalah lockup. A. Penebak haba yang baik. Salah. Dia konduktor. Boleh mengkonduksi elektrik. Ah, ha, ini betul. Berada dalam keadaan cecair. Salah. Rapuh. Salah. So, B lah jawapan dia. Boleh mengkonduksi elektrik. Sepuluh. Okay. Apakah tujuan menaburkan garam biasa di atas ais dalam bekas yang digunakan oleh nelayan untuk menyimpan hasil tangkapan ikan? A untuk meningkatkan suhu ikan, B untuk mengelakkan ais daripada cepat cair, ataupun C untuk menghalang pembekuan ikan, D untuk meningkatkan takat beku ais. So, yang paling tepat adalah mengelakkan ais daripada cepat cair. 11. Antara yang berikut yang manakah tindak balas eksotermik? A penyejatan air B pengaratan besi, C mencampurkan garam ke dalam air, D peneutralan asid dan alkali. So yang ni pelajar kena faham apa dia eksotermik, bebas haba. So bebas haba, so jadi panas. Ha so ABCD ni so yang paling tepat adalah peneutralan. ABC endotermik. 12 Mengapakah logam aluminium tak boleh diekstrak menggunakan karbon? Ha, so yang ni berkait rapat dengan siri kreatifan logam. A. Aluminium yang diekstrak tak tulen. B. Aluminium kurang reaktif daripada karbon. C. Karbon adalah kurang reaktif daripada aluminium. Ataupun D. Proses pengekstrakan mengambil masa yang lama. So kalau ikut siri kreatifan. Okey. Karbon Ha, berada di bawah aluminium. So aluminium lebih reaktif. Ha okey. So C lah jawapan dia. 13. Antara logam berikut yang mana boleh diekstrak daripada elektrolisis? A kuprum, B emas, C zinc, D aluminium. So tengok uh, balik siri kreatifan yang mana yang di atas? Ha karbon. Ha, so aluminium lah. Itu ha, tu ah, ha, formula dia. 14. Bahan kimia Z tak boleh digunakan selepas beberapa hari diletakkan di rak yang berhampiran dengan tingkap. Apakah bekas yang sesuai digunakan untuk menyimpan bahan kimia Z? So maksudnya bahan kimia Z ni tak boleh kena cahaya. A. Botol plastik Lutsina. B. Gelas kaca bertutup. C. botol plastik kedap udara ataupun di botol kaca legak bertutup. So yang paling tepat ialah uh, kaca dan legak tutup pula. Okey. 15. Antara berikut yang manakah digunakan dalam radioterapi untuk membunuh sel kanser. Ingat balik. Uh, sel kanser Kobak 60 Okey, itulah jawapan dia. Radium 226 salah, uranium 235. Oh salah karbon 14 ni pentarikan karbon. So jawapan dia 60. 16. Raja 5 menunjukkan uranium 235 membentuk dua nukleus yang lebih ringan dalam satu proses pembelahan nukleus. Apakah zarah X? So zarah X peluru dia tembak dengan new neutron. Ha, Tiap-tiap tahu ni keluar soalan ni. Okay, 17. Raja 6 menunjukkan dosimeter yang dipakai oleh seorang pekerja sinaran. Apakah langkah berjaga-jaga paling baik yang perlu diambil jika dosimeter itu mengesan pendedahan kepada sinaran radioaktif? A. Gantikan dosimeter dengan dosimeter yang baru. B. Laporkan kepada pegawai perlindungan sinaran dan halang pekerja sinaran daripada memasuki okey, kawasan itu ha? lapor kepada pegawai dan halang pekerja sinaran lain daripada memasuki kawasan itu. C. Tinggalkan kawasan kejadian dengan segera. D. Perbaiki bekas sumber bahaya radiasi yang bocor tadi dan lapor kepada pegawai perlindungan sinaran. So, A, B, C, D yang paling tepat adalah D. Kita lapor kepada pegawai. Lepas tu, kita buatlah signboard dan sebagainya untuk halang pekerja sinaran lain daripada memasuki kawasan tersebut. Okey. 18 Raja 7 menunjukkan seorang murid eh, berdiri 2.5 daripada cermin satah. Sebuah kotak diletakkan 0.5 di hadapan murid tersebut. Berapakah jarak imejnya? Eh? Imej murid. Okey, imej murid. So kena lukelah sikit. Imej dia berada di belakang cermin. Okey. 2.0, 0.5, 2.0, 0.5. Image murid. Okey. Dengan kotak. So, 2 tambah 2, 4 tambah 0.5. 4.5. Cara dia. So, image terletak di belakang cermin ni. Uh, jarak dia balik. Sama. 2.5 tolak 0.5. Dapat sini 2. Uh, so tambah 2 tambah 2 tambah 0.5 dapatlah jawapan dia okey 19 sebuah kapal selam dilengkapi dengan alat yang membolehkan kru kapal memahati pulau yang berdekatan apakah alat itu so of course lah jawapan dia periskop tiap-tiap uh, tahun juga keluar ni 20 Raja 8 menunjukkan eksperimen yang dilakukan oleh seorang murid Apakah warna yang boleh dilihat di kawasan P, Q dan R? So P So P apa dia? Warna hijau campur dengan merah. So jadi warna ku, kuning. So P adalah kuning. R R warna biru campur hijau berita harian semalam so art warna sian Okay. so tengok balik p kuning a dengan c jawapan dia r sian ha so a ke c tu cara dia so tengok balik q q apa dia kalau campur warna hijau campur warna biru campur warna merah so tengahnya adalah warna putih. Uh, ha, okay. So, putih. Inilah jawapan dia. Kalau hitam ni pigment. Ingat. 21. Raja 9 menunjukkan warna merah sehelai baju hijau. okey. Apakah warna baju yang dilihat? Uh, so, uh, ha, tu warna apa? Hijau, merah. So, hijau campur merah jadi warna hitam. Sebab apa hitam? Sebab dua-dua adalah warna prima. Ha, tu ingat. Ha? So, dua-dua warna prima. Ha, so, tak boleh. Okay, senang je. 22. Apakah warna untuk menghasilkan cahaya kuning? Keluar balik. Merah campur hijau ku kuning. Ha, senang je. Ingat formula cikgu tadi. Ha? Ha, uh, mak hang cute. Ha. 23. Maklumat berikut menunjukkan dua jenis gas. Uh, sulfur dioksida, nitrogen dioksida. Okay. Apakah kesan gas terhadap alam sekitar? So, dua-dua gas ni adalah gas bertoksik. Yang akan menyebabkan hujan ACB. Okay. 24. Antara berikut yang manakah adalah kepentingan melindungi persekitaran kita daripada dicemari oleh sisa industri. A. melindungi flora fauna, betul Melindungi bangunan pencakar langit, meningkatkan pengeluaran makanan ataupun mengelakkan peperangan. So yang paling tepat adalah melindungi flora dan fauna daripada pupus. 25. Rajah 10 menunjukkan contoh mikroorganisma ameba dan paramesium. So mestilah protozoa. Senangnya. 26. Antara mikroorganisma berikut, okey, yang manakah digunakan untuk membuat keju? A. alga, B. protozoa, C. bakteria ataupun D. kulat. So, untuk membuat keju kita guna bakteria. Okey. 27. Rajah 11 menunjukkan empat jenis makanan dan nilai kalori masing-masing. Antara set makanan berikut, yang manakah nilai kalori yang paling rendah? So, yang ni cara dia pelajar kena kira 1 per 1. A, B, C, D. Kira okay, lah A. Berapa? Kita mi goreng. Mi goreng. Eh uh, 3, Tambah. Jus oren. 130. Sama dengan 511. 1, 1. A, 5, B. Kira. Okay, Spaghetti carbonara. 4, 6, tambah dengan sepotong tembikai uh, susu 36. So dapat 499. C, sepinggan mi goreng 381 tambah dengan sepotong tembikai susu tambah 36 417. Bila sepinggan carbonara 463 tambah dengan segelas jus oren 130593. So dia nak yang paling rendah, so jawapan dia 417 C. Ha uh, tu. Cara dia kira 1/1. Okey 28. Rajah 12 ialah graf yang menunjukkan perubahan jumlah antibodi dalam darah seseorang individu. Keimunan manakah yang diwakili oleh graf itu? So, yang ni kita tahu dah uh, kalau suntik ni buatan. Ha. So jawapan dia A dengan B ya. So kalau kalau kita tengok suntik kali pertama tu sembuh, itu adalah anti serum. So anti serum apa dia? Keimunan pesi, buatan. Itu cara dia. Ha. 29. Seorang budak lelaki telah berjumpa doktor kerana mengalami demam sesama. Doktor hanya memberikan ubat tahan sakit kepada budak lelaki itu. Mengapakah doktor tak memberikan antibiotik kepada budak lelaki itu? A. Antibiotik melemahkan sistem pertahanan badan. B. Antibiotik digunakan pada permukaan kulit sahaja. C. Antibiotik bertindak pada jangkitan bakteria sahaja. Ataupun D. Antibiotik mengandungi tadah yang boleh membahayakan kesihatan. So yang paling tepat adalah C lah. Antibiotik ni uh, efek dia pada bakteria sahaja. Ha, so, demam sesama ni virus. Sebab tu doktor tak bagi antibiotik. 30. Seorang lelaki mahu pokok mangganya berbunga dengan lebih banyak. Nutrien manakah yang perlu ditambah? So, yang ni pun SPN sebelum ni pun dah keluar. So, bila bunga, bila akar, mesti ingat phosphorus. 31. Antara penyataan berikut, yang manakah kebaikan menggunakan kawalan biologi? Kawalan biologi membunuh rosak dengan berkesan. Kawalan biologi lebih mudah diurus dan dikendalikan. Kawalan biologi boleh dijalankan pada bila-bila masa ataupun kawalan biologi tidak mencemarkan alam sekitar. Ha so D yang paling tepat. 32. Pembukaan tanah melebihi ketinggian 1000 meter dari aras laut. Kecuraman melebihi 40 darjah telah diharamkan oleh pihak berkuasa Malaysia. Mengapakah penetapan ini dibuat? Untuk mencegah hakisan tanah. Itu jawapan dia. Ha, hakisan tanah. Bukan untuk cegah kepupusan spesies. Ha, ini salah. Okey. 33. Antara berikut, sikap manakah yang perlu diamalkan oleh setiap individu untuk mengekalkan keseimbangan alam semula. Jadi, menaiki kereta ke tempat kerja, lagilah banyak, karbon, monoksida dan sebagainya. B, melakukan pembakaran terbuka. Oh, lagi salah. Membawa beg atau bakul sendiri semasa membeli belah. Ha, ini betul. D, lebih gemar menggunakan racun serangga. Lagi bahaya. So, C, paling tepat. Okay. 34. Antara makanan berikut yang manakah menyebabkan keadaan lumen lelaki tersebut. Ha, ah, nampak ada kolesterol ni. Ah, nak tersumbat dah. So dia suka makan apa. A. Jus oran. B. Apple. C. Sup sayur ataupun burger. So of course lah jawapan dia. Burger. Okay. 35. A, B, C, D yang manakah menghasilkan paling banyak minyak? so minyak uh, kelapa sawit paling banyak di kawasan uh, ni sabut A ha uh, tolong ingat uh, A bukan esterom A 36 antara berikut yang manakah n ha uh, lemak campur n menghasilkan sabun so n ni mesti lemak campur garam garam apa dia natrium hidroksida Okay, ingat tu lemak campur garam baru menghasilkan sabun 37. Antara berikut yang manakah benar tentang X? Okey. Biji-biji monomer ni jadi polimer. So yang ni X adalah pempolimeran. Y jadi monomer penyah polimeran. So B. Ha, senang je. 38. Seorang pelajar mengambil masa 1.5 jam untuk menunggang motosikal dari kampus ke rumahnya. Jika laju puratanya ialah 60, cari jarak. So jarak Masa darab dengan lah, laju. So, laju 60. Darab dengan 1.5. So, kita akan dapat 90. 90. Ada. Ha. Okay. So, jarak dia, rumah dia 90 kilo. 39. Antara alat berikut yang manakah tidak melibatkan prinsip Bernoulli. Ha. Okay. Brake hidrolik. Okay, B penunu bansen. C pam penapis. D penyembuh racun serangga. Ha, so prinsip Bernoulli ni berkaitan dengan bendalil. Okay, so bendalil tekanan bendalil di setiap uh, semua okay, tempat adalah sama. So yang mana? Okay, so jawapan dia break hydraulic. Uh, okay. Empat puluh. Raja enam belas menunjukkan sebuah kereta bergerak padahal laju empat puluh. Okey. Kira momentum. Momentum MV. Dua ribu darab. 40. puluh. 80000. lapan puluh ribu. Kita dapat di. Okey. Masuk je formula. Senang. Empat puluh satu. Daya input ialah enam newton dari berat beban yang disokong. So kira lah tekanan sama, uh, yang ni sama dengan yang sebelah ni, yang berat ni beban. 6 per 0.01 okay. 6 per 0.01 sama dengan X per 0.08 so 6 bahagi 0.01 darab 0.08 X dapat 48 okay, 48 okay. 42 Seorang petani ingin menanam tanaman yang dapat menghasilkan buah yang berkualiti tinggi dan dapat menjadi matang dalam tempoh yang singkat. Apakah kaedah yang paling sesuai digunakan? A. Hydroponik B. Pengklonan C. Tanaman bergilir D. Pembiak bakaan terpilih So yang paling tepat adalah pembiak bakaan terpilih Baru cepat, matang dan sebagainya 43 Pilih kaedah pengawetan yang paling sesuai untuk memanjangkan tempoh penyimpanan makanan itu. So, yang ni kacang. Ha? Kacang. Pembukusan. Baku. Okey. 44. Punak lebih 50 orang pekebun kecil di kampung Pekala Madai. Okey. Madai mengalami kerugian apabila 500 Ekta ladang kelapa sawit telah diserang oleh sejenis ulat perosak. Berdasarkan pernyataan ini, kaedah yang paling sesuai dilaksanakan oleh Jabatan Pertanian ialah A. membekalkan anak pokok kelapa sawit kepada pekebun, B. membekalkan racun anti kulat kepada pekebun, ataupun C. membekalkan baja kimia, D. menyediakan jentera. So nak settle ni, ulat perosak ni kena Racun antikulak lah. Ha, macam tu. Takkan nak bagi baja. Takkan nak bagi jentera. Okay. 45. Antara berikut yang manakah bukan hak pengguna. A. Hak membuat aduan. B. Hak membuat pilihan. Okay. Ni hak kita ni. C. Hak mendapatkan maklumat. Betul. D. Hak membeli sesuatu barangan dengan harga yang tidak berpatutan. Ha, ni black. Itu so, D lah. 46. Apakah ciri getah asli? A. Elastik B. Tahan haba C. Keras D. Konduktor Elektrik So getah asli ni lembut lah. Ha? Lembut So elastik juga uh, ha, Okay Dia beza dengan getah tervulkan 47 Ciri bagi termoplastik manakah yang betul? Termoplastik ni ingat lembut Tak boleh dilentur dengan mudah Okey, ni salah. Boleh diacu berulang kali ya, betul. Mengambil masa yang lama untuk terbakar ataupun mudah larut dalam pelarut organik. So, bila lah, boleh diacu berulang kali. 48. Masalah utama yang berkaitan dengan pengitaran semula plastik ialah A. Kos pemprosesan yang tinggi B. Pengasingan pelbagai jenis plastik yang diperlukan C. Memerlukan masa yang panjang ataupun D. Kos modal yang tinggi. So yang paling susah adalah kita nak asingkan. Ha, macam-macam sekarang ni. 49. Ini kena kira panjang gelombang dan frekuensi adalah 10 meter dan 250 Hz. Hitung halaju. So masuk formula frekuensi 250 darab dengan panjang gelombang. Kita dapat 2500 50. Seorang cikgu ingin memastikan muridnya tidak ketinggalan dalam pembelajaran semasa tempoh PKP tersebut. Dia telah menyediakan beberapa set soalan latihan untuk murid-muridnya. Antara yang berikut, yang manakah dapat membantunya mengagihkan latihan tersebut dengan paling cepat? A. Menjalankan satu sidang video. B. Membungkus dan mengepus bungkusan itu. C. Menghantar melalui aplikasi Telegram. D. Mencetak, mengimbas dan menghantar file melalui email. So, yang mana lebih uh, cepat? So, mestilah uh, kat sini. WhatsApp tak ada. So, Telegram lah. Uh, menghantar melalui aplikasi Telegram. Okay. 50 per 50. Alhamdulillah. Okay. Jika anda suka video cikgu, jangan lupa like, share dan subscribe dan tekan butang lonceng di bawah sehingga berjumpa lagi dalam siri ulang kaji seterusnya. Assalamualaikum.